Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Alhamdulillah, hari ini 6 Disember. InsyaAllah ya, hari ini siri ke-25 ya, dalam program resensi buku La Tahzan. Hari ini merupakan hari terakhir lah ya, PKPB Negeri Kedah ya, sempena PKPB Negeri Kedah ya. Merupakan hari ini adalah hari terakhir lah ya, kita akan membacakan buku La Tahzan ya. Okey. Jadi tajuk pada hari ini adalah tajuk ke-33 ya. Kesengsaraan itu penuh hikmah ya. Kesengsaraan itu penuh hikmah. Dia sebenarnya tak panjang sangat tajuk ni ya. Sebab dia ada puisi-puisi pendek lah ya. Jadi dia ada puisi-puisi syair, dia ada syair. Ada syair ya. Nanti kita tengok ya apa yang Dr. Aid nak sampaikan pada kita. Kalau kita sempat habiskan awal, kita bolehlah cover satu lagi tajuk ya. Tajuk yang ke-34 iaitu ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia ya. Macam tu. Kejap ya, kita tunggu beberapa orang sahabat kita masuk. InsyaAllah kita akan mulakan ya. Apa khabar semua ya? Sahabat-sahabat semua, apa khabar ya? Ya, mudah-mudahan semuanya dalam perlindungan Allah ya, dalam rahmat Allah ya, dalam kesejahteraan ya. Okey. Ada nampak ya, ada nampak sahabat-sahabat kita masuk, tapi belum ada lagi yang komen ya. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Zaliha ya. Okey. Suara saya jelas ke? Jelas tak? Jadi kita nak tunggu beberapa orang masuk lagi. Kejap lagi kita mulakan ya. Tajuk kita pada pagi ini adalah kesengsaraan itu penuh hikmah ya. Kesengsaraan itu penuh hikmah ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah hari ni boleh tengok sampai habis, tak kalut dengan berniaga. Kalau balik mai sini, mai lah kedai insya-Allah ya. Semalam dalam perancangan dengan telefon mak semalam, insya-Allah minggu depan insya-Allah saya akan balik lah ya. Insya-Allah ya. Nanti sampailah kedai tu ya, sama ada sampai kedai Pak Hassan ataupun sampai kedai mi kuah ya, insya-Allah ya. Okey. Lama dah kita tak jumpa ya. Jelas ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum sahabat saya Syikin ya. Alhamdulillah, terima kasih ya Kak Leha atas komen ya. Suara saya lah ya. Pagi-pagi ni selalu sangkut. Sebenarnya cakap biasa tak sangkut, tapi bila live dia sangkut ya. Sebab dia tak tahu ya kenapa. Okey. Alhamdulillah, Puan Leni ya. Assalamualaikum Puan Leni, selamat pagi. Okey. Jadi kita nak mulakan ya pagi ni. Kalau kita dapat baca dengan cepat ya tajuk ni, dan kita boleh tengok lagi satu tajuk ya. Tajuk 34 ni, ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia. Ini bagus juga tajuk ni. Pendek je lah ya. Jadi kita cuba baca ya, insya-Allah. Okey, apa Dr. Aid menukilkan ya, sahabat-sahabat yang baru masuk tu ya, saya ucapkan dengan salam ya, dengan kalimah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Semua harap semua sihat ya. Lupa nak pesan ya, mulakan pagi kita dengan apa? Yang pertama, mulakan pagi kita dengan kalimah kalimah-kalimah yang baik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Doa-doa yang baik ya. Lagi apa? Doa kita mulakan apa?
Saya ajak ya sahabat-sahabat mulakan pagi kita dengan apa? Senyum ya. Senyum dulu. Siapa tak senyum lagi pagi ni? Ya. Senyum dulu. Ya. Siapa yang belum senyum, senyum dulu. Ya. Senyum dulu. Senyum, lepas tu apa? Senyum untuk diri sendiri dulu ya. Baru senyum pada orang ya. Biarlah ya kegembiraan, keceriaan itu ada dalam diri kita dulu ya, baru kita sebarkan keceriaan, kebahagiaan ya, kebaikan itu pada orang lain ya. Senyum dulu, senyum untuk diri kita dulu ya. Lepas tu kita senyum untuk pasangan kita, untuk anak-anak ya, untuk jiran-jiran, untuk sesiapa saja yang berjumpa dengan kita ya, maniskan wajah kita semasa bertemu dengan orang lain ya. Okey, lagi apa? Kita nak mulakan hari kita dengan kalau ada wangi-wangian ya. Sembuh sikit ya wangi-wangian ya, sembuh sikit wangi-wangian ya. Sembuh sikit ya. Sedap je bau ya. Sembuh sikit wangi-wangian. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tana ya, Martana. Alah Tana, tak payahlah doktor-doktor ni ya. Kita kan sahabat daripada sekolah rendah ya. Panggil saja macam mana Tana selalu panggil saya. Okey. So, sembuhkan ya wangi-wangian ya. Lepas tu kita sedut. Lega ya. Dapat rasa satu ketenangan ya. Okey. Lagi satu, kita nak mulakan hari kita dengan apa? Kita nak mulakan hari kita dengan kesyukuran ya. Bersyukurlah pada Allah ya atas nikmat yang sangat banyak yang Allah bagi pada kita ya. Bersyukur ya, bersyukur setiap inci, setiap juzuk, setiap satu kurniaan yang Allah kurniakan kepada kita. Bersyukur ya, sentiasa bersyukur ya. Orang yang sentiasa bersyukur hatinya tenang. Orang yang sentiasa bersyukur hatinya lapang ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Zubaidah ya. Siapa bagi love kat saya ni ya? Oh okey. Adinda saya Balkis, Siti Balkis. Okey. Balkis sihat ya Balkis ya. Okey. Jadi kita bersyukur ya. Kita bersyukur. InsyaAllah Allah akan hadiahkan kita satu ketenangan, satu kebahagiaan dalam hati ya. Bila kita bahagia, kita mampu menyebarkan kebahagiaan kepada orang lain ya. Okey. Jadi apa sebelum ni kita tercerita tentang kesedihan ya. Kalau dalam hati kita tu sedih tu, maknanya hati kita tengah demam ya. Dr. Aid kata yang demam kena cari ubat ya. Ubatnya adalah ubat hati ya. Ubat hati bukan paracetamol tu ya. Ubat hati adalah zikrullah ya. Banyakkan mengucap kalimah-kalimah ya, nama-nama Allah ya. Alhamdulillah ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Jadi zikrullah ya, zikir, istighfar ya, banyakkan berselawat ya, insya-Allah. Dengan mengingati Allah, hati kita akan menjadi tenang ya. Okey. Hari ni apa Dr. Ain nak cerita dengan kita tentang kesengsaraan itu penuh hikmah ya. Hikmah ni adalah kebaikan ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang ni kita PKPB lagi ya, yang ni belum bebas ya. Kulim belum keluar daripada belum left group ya. Ramai orang letak kulim belum left group lagi. Okey, tak apalah ya. Mudah-mudahan ada hikmah dia, ada kebaikan dia. Okey. Dr. Aid menukilkan alhamdulillah Balkis sihat. Okey. Okey. Dr. Aid menukilkan di awal ya tajuk ni, dia kata tidak selamanya rasa sakit itu tidak berharga sehingga harus dibenci ya, kerana kemungkinan rasa sakit itu justru akan mendatangkan kebaikan bagi seseorang ya. Okey, maknanya Dr. Aid nak kita melihat ya, tidak semua yang kita dapat perkara yang kita tak suka itu sesuatu yang kita harus benci, sesuatu yang harus yang kita patut tolak ya. Tetapi kemungkinan ya rasa sakit ya, sakit itu bukannya sakit penyakit fizikal semata-mata ya. Sakit itu boleh jadi sakit macam-macam sakit ya. Sakit ekonomi ya. Sakit ekonomi itu semua faham-faham lah kan. Orang yang kerja makan gaji pun bukannya berduit sangat kan. Dapat gaji hari ni, besok habis ya. Lepas tu murung dah kan. Okey.
seminggu kosong dah, akaun tu tinggal sikit dah tak banyak kan. So sakit macam-macam sakit ya, sakit fizikal, sakit ekonominya ya, sakit jiwanya ya, bukan sakit hati ya. Sakit hati tu lain ya, sakit hati tu lain ya. Ni sakit jiwa, yang dalam jiwa tu ada rasa berkeluh kesah, rasa gelisah, rasa resah ya, macam-macam sakit kan ya. Kemungkinan rasa sakit itu justru akan mendatangkan kebaikan bagi seseorang ya. Dr. Aid nak ajak kita, okey, dia bagi, kalau dalam kaunseling kita bagi, saya nak tunjuk kat mana ya. Okey, dalam kaunseling kita ada frame tau. Kita panggil satu teknik reframing ya, reframing. Kita memberi frame baru kepada frame, katakanlah frame lama. Okey, kejap ya, saya ambil saya punya. Okey, contoh ya. Okey, contoh. Hari ni kita tunjuk contoh. Suami saya tegur semalam, dia kata, lama dah buat ni, bacalah tahzan tak bagi teknik ya. Okey. So ini frame ya. Ini frame. Ini frame ya. Ini frame. Okey. Frame. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. So ini frame ya. Dia ada dalam frame ni ya. Kalau elok tu cantik ada gambar lah ya. Tak apalah, ini frame perakuan amalan kaunseling saya ya. Okey. Frame ni ya, ada satu objek dalam ni ataupun satu gambar dalam ni kan. Okey. Kita biasa melihat sesuatu, contoh kita melihat ini frame sakit kita ya, ini frame sakit kita. Dan kita melihat frame sakit kita ni sebagai apa? Kesengsaraan, kesedihan, kekecewaan, penderitaan, kesukaran, keseorangan, kesepian, macam-macam ya, macam-macam. Waalaikumsalam warahmatullahi Liza ya. Okey. Jadi hari ni Dr. Aid dia nak ajak kita supaya kita tengok ya, perkara baru dalam frame yang yang kita ada. Contoh, ini kita sakit, ini sakit ya. Kita letak frame ni ya, kepada sakit ni kita nampak satu kesengsaraan, satu penderitaan, satu kekecewaan, satu kesedihan, satu kesunyian ya, keseorangan dan sebagainya ya. Tetapi sekarang ni kita nak ubah satu frame baru ya. Kalau dalam proses kaunseling, kaunselor akan bantu klien tu untuk melihat instead of dia melihat kesakitan itu sebagai satu penderitaan, kekecewaan dan sebagainya, kita akan bagi view baru kat dia ya, view baru yang mana ya Dr. Aid kata mungkin mendatangkan kebaikan ya, ada hikmah di sebalik kesakitan itu ya. Contoh ya, bagaimana saya membuat reframing ya. Okey, saya bagi contoh kat sini. Dulu ya, masa saya berkhidmat di satu jabatan ya, klien tu datang bertalu-talu ya, ramai terutamanya pada hari Khamis ya. Klien yang datang tu memang ramai sebab hari Khamis tu hari separuh hari ya di Kedah. Jadi klien datang tu macam takut dah esok tu cuti kan, takut tak sempat jumpa dengan kaunselor. Memang hari tu ramai lah ya. Sebelah bilik saya tu ada kursi sampai letak macam klinik, dekat klinik kan ataupun dekat hospital tu ya. Masuk next macam tu. Okey, punya lakunya perkhidmatan ya pada ketika tu. Okey, jadi sampai saya jumpa sampai tak rehat dan sebagainya. Waalaikumsalam warahmatullahi cik ya. Okey, jadi ada sahabat saya kat luar kan, dia kata, "Puan ya, tak penat ke ya? Sudahlah jumpa klien ni, depa ni, tak payahlah ni kan, puan rehat sama, puan jaga diri puan sama." Macam itulah lebih kurang dia kata kan. Jadi saya okey, kenapa dia kata okey, frame yang dia tengok saya tadi tu kan ya, yang saya jumpa klien yang tak berhenti-henti tu, dia tengok ya dalam frame yang apa? Penat ya. Sudahlah ya, letih kan, penat, letih, berat kepala nak ni kan. Sebab dia rasa apa? Sebab frame yang dia nampak adalah, dia nampak klien tu datang membawa masalah kepada saya ya. Jadi bila dia nampak klien, dia nampak view dia melihat
klien yang datang bawa masalah kepada saya, jadi dia rasa macam saya faham ya atas keprihatinan dia ya melihat saya, supaya saya janganlah sudah-sudahlah jumpa klien tu kan, jaga diri sama ya, kan macam itulah ya. Jadi sebab dia melihat dalam view, dalam frame masalah ya, masalah. Tetapi saya ada frame lain ya. Frame saya adalah klien yang datang kepada saya itulah tetamu Allah yang Allah hantarkan untuk saya ya. Saya melihat klien yang datang bawa dua benda. Ya. Yang pertama, klien yang datang jumpa saya, yang pertama dia bawa pahala untuk saya ya. Yang kedua, dia bawa ilmu untuk saya. Jadi saya tak penat ya, sebab saya seorang yang Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Okey. Jadi saya seorang yang suka cintakan ilmu. Jadi setiap kali klien datang, saya seronok jumpa klien sebab bila dia datang, saya yakin akan ada ilmu baru yang saya akan dapat daripada klien ya. Memang klien akan dapat sesuatu daripada perkhidmatan kaunseling saya, tetapi kaunselor sendiri mendapat satu ilmu baru ya. Setidak-tidaknya ilmu bagaimana bagaimana ya saya melihat klien itu tabah dalam menghadapi ujian dan cabaran kehidupan dia ya. Saya belajar daripada situ macam tu. Jadi saya tak rasa penat lah, sebab saya melihat frame yang saya lihat adalah frame yang positif. Ya. Satu lagi saya nak cerita tentang frame ni, teknik reframing ni ya. Okey. Masa anak syurga saya dulu ya, saya selalu buat teknik reframing kat dia ya. Dia macam ni. Contoh pagi-pagi kan, pagi-pagi dia bila nak mandi tu kan, saya memang ada buat air panas untuk dia, tapi kan dia macam biasalah budak-budak kan, dia macam takut air nak mandi kan. So saya buat macam mana? Saya buat saya kata sama ada yang pertama saya buat teknik yang untuk tukarkan dia punya fokus ya. Yang pertama, kalau dia kata saya dukung dia, saya buka baju semua, saya dokong dia masuk bilik air, dia tanya saya, Umi nak mandi ke? Tak lah, tak mandi, kita cuma nak cuci badan je, nak cuci sikit-sikit je. Oh ya, cuci. Okey. So bila cakap nak cuci, okey lah. Bila masuk bilik air, dia cakap, nak mandi ke Umi? Tak sayang, kita bukan nak mandi, kita nak cuci badan, kita cuci gigi dulu. So saya pun ambil berus gigi, gosok gigi dia, kita cuci gigi dulu. Lepas tu apa Umi? Lepas tu kita cuci kaki sikit ya, kita cuci tangan sikit, kita cuci saya pun buat lawak-lawak lah dengan dia kan, cuci bobot sikit macam tu lah, cuci semua sampai ada satu badan dah cuci kan. Lepas tu saya kata, mai kita cuci kepala sikit lah. Lepas tu dia tanya saya, cuci kepala ni mandi ke Umi? Tak mandilah sayang, kita cuma cuci badan je. So saya pun cuci, saya tak basuh muka dia semua lagi, saya suruh dia macam tu kan, saya cuci kepala dia, cuci rambut, shampookan rambut apa semua. Lepas tu barulah lap muka, barulah bagi kena badan. So lepas tu dia tanya saya, mandi ke Umi? Kita mandi ke Umi? Tak lah, kita tak mandi, kita cuma cuci badan je. Oh, okey. Akhirnya dia pun terima. Padahal memang nak mandikan dia, tetapi bagi larikan dia fokus. Itu yang pertama. Yang satu lagi, saya selalu buat teknik reframing ni adalah bagi dia mandi itu satu tak seronok lah kan. Mandi tak seronok sebab sejuk ya, pagi-pagi nak kena mandi nak pergi sekolah kan, sejuk. So saya buat apa, dia cakap jom sayang kita mandi, atau saya ajak macam tu, jom sayang kita mandi. Tak nak lah mandi Umi, tak nak. Sebab apa tak nak mandi? Sebab sejuk lah Umi. Ya ke sejuk? Saya tanya dia. Dia kata sejuk. Ya ke sejuk? Tengok Umi letak air dekat tangan Umi, tak rasa sejuk pun. Lepas tu dia try. Dia kata, saya kata kat dia, okey, cuba sayang try. Dia pun try. Sejuk lah Umi. Tak lah Umi, tak rasa sejuk lah. Sejuk tu hanya dalam fikiran ya. Sejuk mana ada kat tangan. Sejuk hanya ada dalam fikiran. Lepas tu dia pun macam tengok saya blur-blur kan. Lepas tu saya bila saya ajak dia mandi lagi, saya nak jirus dia kata sejuk Umi. Saya kata tak sejuk. Sejuk hanya dalam
fikiran, dekat badan tak sejuk. Lepas tu bila turun je air, saya kata, nampak tak? Sejuk dah turun. Sejuk dah keluar, dah masuk dalam lubang tu. So, akhirnya dia happy. Macam tu lah kita ubah kita ubah frame. Kita ubah frame. Assalamualaikum warahmatullahi Mazra. Okey, kita ubah frame sebenarnya. Benda tu tak berubah, tetapi the way bagaimana kita melihat, memberi makna kepada sesuatu itu yang mengubahnya, ya. Jadi alhamdulillah, jadi saya mudahlah untuk mandikan dia, kan, macam tu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam dari KKB. Siapa ni ketupat palas ni? Siapa ni? Hafiz ya? Ke siapa? Saya pun tak sure bagi nama-nama apa? Nama ya. Apa KKB semua okey ke? Ya. Insya-Allah ya, mudah-mudahan semuanya sihat-sihat ya di KKB. Okey, macam itulah ya teknik reframing. So hari ni Dr. Aid nak ajak kita untuk bagi frame baru ya kepada kita rasa kesengsaraan, kesakitan kita tu. Kita nak bagi frame baru ya supaya kita tidak melihat ya Hafiz. Oh okey. Okey, Hafiz semua sihat ya Hafiz ya. Okey, salam dengan sahabat-sahabat di KKB ya. Okey. So dia nak Dr. Aid nak ajak kita melihat sesuatu dalam frame baru ya. Kalau kita bagaimana kita melihat sesuatu perkara itu, itulah yang mencorakkan bagaimana kita bertingkah laku ya, berfikir, pemikiran kita, perasaan kita dan juga tingkah laku kita. Okey, boleh. So teknik pagi ni adalah dah siap bagi teknik reframing ya. Okey, kita sambung. Dia kata apa? Baru baca 2 baris kan. Dah bagi teknik, dah panjang dah kan. Tak sempat ke habis nak baca lagi satu tajuk. Okey, kejap kita tengok ya. Okey, dia kata sesungguhnya ketulusan sebuah doa muncul tatkala kesakitan yang perit dan ketulusan tasbih yang sentiasa terucap datang dari hati yang sakit ya. Begitu juga penderitaan dan bebanan yang dialami oleh seseorang pelajar untuk menuntut ilmu yang pada akhirnya menjadikan seorang pelajar itu seorang ilmuwan yang terkemuka. Demikianlah kerana dia telah bersusah payah di awal perjalanannya sehingga ia boleh menikmati kesenangan di akhirnya. Usaha keras seorang penyair memilih kata-kata untuk bait-bait syairnya telah menghasilkan sebuah karya sastra yang sangat menawan ya. Alhamdulillah, semoga doktor dipermudahkan segala urusan di tempat baru. Alhamdulillah. InsyaAllah ya. Doakan saya ya Hafiz. Mudah-mudahan tak apalah ya. Ya, kat mana pun sama je ya. InsyaAllah mudah-mudahan dipermudahkan ya. Okey. Kita kena memilih untuk bahagia ya. Kalau kita pilih untuk bahagia, insya-Allah duduk di mana pun kita bahagia ya Hafiz ya. Okey. Jadi dia kata demikianlah kerana dia telah bersusah payah ya untuk belajar tadi ya. Usaha keras seorang penyair memilih kata-kata untuk bait-bait syairnya itu telah menghasilkan sebuah karya sastra yang sangat menawan ya. Sakit hatinya telah menyentuh hati dan urat saraf serta membuat darahnya bergemuruh. Kemudian gelojak jiwa itu mengarahkan pemikirannya untuk merangkai kata-kata yang indah. Usaha keras seorang penulis telah menghasilkan tulisan yang sangat menarik dan penuh dengan pengajaran, contoh-contoh dan petunjuk. Okey. Jadi Dr. Aid nak bagi tahu di perenggan kedua ni, dia kata seseorang itu dia perlu melalui satu kesukaran hidup ya, satu usaha yang keras ya, dia perlu membayar harga yang tinggi untuk dia berjaya ya dalam satu-satu perkara. Jadi kita tak boleh take for granted ya, kita tak boleh ambil itu semua perkara yang kita buat tu dengan cara yang dengan ambil mudah ya, sebab orang yang ambil mudah sesuatu perkara itu sukar untuk menemui kejayaan ya. Saya kalau tengok ya, toleh balik ke belakang ya, saya dalam tempoh jeni saya ya, perjalanan saya mencari ilmu ya,
saya buat saya belajar semua selepas kahwin ya. Buat diploma separuh jalan selepas kahwin ya. Buat first degree ya, selepas kahwin. Memang semua selepas kahwin lah, maksudnya saya kahwin muda. Lepas tu semua saya belajar semua selepas kahwin. Jadi bila saya toleh balik ke belakang ya, kalau hari ni lah ya, disuruh saya naik kereta api setiap minggu berulang-alik dari Langkawi ke Tanjung Malim ya. Saya rasa satu pekerjaan yang tak masuk akal ya. 4 tahun ya, berulang-alik setiap minggu daripada Langkawi ke Tanjung Malim ya, setiap minggu ya, naik kereta api ya. Kereta api dulu murah je ya, tempat yang ekonomi kelas tu RM10 je daripada Alostar ke Tanjung Malim ya. Kesukaran demi kesukaran air mata tu rindu dengan anak, rindu dengan suami ya. Manisnya hikmah selepas diduga dan diuji, kita akan melihat pelangi indah ya, sekali selepas ribut yang membadai ya. Betul ya Aida, betul ya. Aida banyak mengetahui kisah hidup saya ya. Okey, jadi kalau dilihat ya, masa buat first degree ya, 4 tahun ya, berulang-alik ya. Pergi hari Isnin, hari Ahad bertolak ya, hari Isnin kelas, hari Rabu tapau nasi itu dah penuh dengan air mata sebab rindu dengan anak kan, macam tu. Jadi tapi kesengsaraan dan kesusahan itu kita cuba lalui ya, kita bersandar kepada Allah ya. Maknanya apa yang kita buat tu kita pautkan bersama Allah, bersama dengan kita. Jadi insya-Allah ya, memang susah, memang sukar, memang sesuatu yang agak penat ya, letih ya, macam-macam lah ya, ranjau-ranjau ya, duri-duri nak berliku dan sebagainya ya. Alhamdulillah berjaya meraih masa tu, berjayalah meraih anugerah dekan 4 kali macam tu ya. Jadi masa sama master pun sama ya, dari Langkawi ke UUM ya, setiap minggu naik ferry ya. Ada yang bermalam ya, bermalam duduklah di rumah-rumah di penginapan yang sampai kena usik macam-macam usikan ya. Semua tu kenangan manis kan. Buat PhD jangan ceritalah kan. Lagilah banyak ujian dia ya. Okey. So, bukanlah kata saya nak cerita bagus sangat saya ni, tak ya. Tapi bila dah cerita, Dr. Aid kata ni ya, kita perlu berusaha keras untuk kita mendapat sesuatu. Kita perlu bayar dengan harga yang mahal untuk meraih sebuah kejayaan dan juga apa yang kita nak capai ya. Bukanlah kata saya ni cita-cita tinggi sangat, tak ada, tapi entahlah ya macam mana ditolak-tolak, begitulah ya, saya berjalan mengikut arus je ya, macam tu ya. Dan dia kata seorang pelajar yang hidup berfoya-foya ya, tidak aktif, tidak pernah menghadapi masalah dan tidak pernah ditimpa musibah, kemungkinan besar ia akan menjadi orang yang malas ya, enggan bergerak dan mudah putus asa. Sebab tu ya, macam semalam saya kata, sedih-sedih sikit tak apa ya, hujan-hujan sikit-sikit tak apa, maknanya kita dapat rasa bahawa Allah sedang melihat kita, Allah sedang memantau kita, Allah sedang menjentik hati kita, Allah sedang ajak kita untuk balik kepada Allah ya. Kalau Allah biarkan kita dalam keadaan kita leka dengan nikmat ya, berpoya-poya ya, menjadikan kita ni orang yang malas, orang yang tak kuat dalam berjuang ya. Kalau Allah bagi kat kita sikit ujian ya, membuatkan kita akan rasa kuat ya, kita kuat untuk berjuang ya, berjuang untuk menakluki kejayaan ya, menakluki sesuatu kehebatan ataupun kejayaan yang kita ingin kecapi macam tu ya. Dia kata seorang penyair yang tidak pernah merasa sakit dan pahit getirnya sebuah kehidupan. Bagi penyair ni, orang yang boleh menulis puisi, ataupun kalau kita tengok kan orang yang menulis macam sahabat saya ya, Puan Liza Suhana ya, kalau dia baca ya travelog dia tu kan amat menyentuh hati ya, sebab dia melalui ya dengan pengalaman dia sendiri, ilmu yang dia ada bersama pengalaman dia ya. Jadi dia nukilkan di situ ya, memberi satu kekuatan ya
kepada penulisan itu, membuatkan bila orang yang baca tu dia sampai ke hati, ya. Benarlah, ya, pepatah Arab ada mengatakan, ya, sesuatu yang keluar dari bibir hanya akan singgah di telinga, ya, tetapi sesuatu yang keluar dari hati akan terus masuk ke hati. Ya, begitulah, ya. Kalau kita buat sesuatu dengan penuh keikhlasan, ya, apa yang kita buat tu dengan penuh ikhlas, ya, datang daripada hati kita, daripada diri kita, insya-Allah apa yang kita sampaikan juga, ya, akan sampai terus ke hati orang lain, ya, macam tu, ya. Dan dia kata seorang penyair yang tidak pernah merasa sakit dan pahit getirnya sebuah kehidupan, ya, maka untayan syair-syairnya hanya akan terasa hambar dan hanya terisi dengan kumpulan kata-kata murahan yang tidak bernilai, ya. Ini adalah kerana syair-syairnya hanya keluar dari lisannya, bukan dari perasaannya. Apa yang dia utarakan hanya terbatas kepada pemikirannya sahaja dan bukan dari hati nurani. Betul lah, ya, macam pepatah Arab tu kata kan, macam tu, ya. Jadi contoh pola kehidupan yang paling baik adalah kehidupan kaum mukminin generasi awal, iaitu mereka yang hidup pada masa kerasulan kelahiran agama ini. Mereka adalah orang-orang yang memiliki keimanan yang kukuh, hati yang terbaik, bahasa yang bersahaja dan ilmu yang luas, ya. Semua itu mereka perolehi kerana mereka hidup dalam masa yang penuh dengan kesulitan dan penderitaan, ya. Mereka pernah menderita kelaparan, miskin, diusir, disakiti dan rela meninggalkan semua yang dicintai, diseksa, bahkan dibunuh, ya. Dan kerana semua itu pula mereka menjadi orang-orang pilihan, ya. Mereka menjadi tanda kesucian, panji kebajikan dan menjadi simbol kebenaran, simbol pengorbanan, ya. Okey. Dr. Aid letak kat sini keratan surah, ya, petikan daripada surah At-Taubah ayat 120, ya, yang maksudnya yang demikian itu ialah kerana mereka ditimpa kehausan, kepayahan dan kelaparan pada jalan Allah dan tidak pula menginjak suatu tempat yang membangkitkan amarah orang-orang kafir dan tidak menimpakan sesuatu bencana kepada musuh, melainkan dituliskanlah bagi mereka dengan yang demikian itu suatu amal soleh. Sesungguhnya Allah tidak menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik, ya. Okey. Dia kata, dia sambung, ya, muka surat sebelah. Ramai orang di dunia yang berjaya menghasilkan karya terbaik, ya, kerana mereka pernah merasakan penderitaan. Al-Mutanabbi misalnya, ia pernah mengidap rasa demam yang amat sangat, kemudian dia bersenandung dengan indah, ya. Apa Al-Mutanabbi ni bersenandungnya ialah orang yang mengunjungiku seakan memendam rasa malu, mereka tidak mahu mengunjungiku kecuali dalam kegelapan, ya. Al-Nabiqah sempat diancam akan dibunuh oleh Nu'man, ya, oleh Nu'man bin Al-Munzir sebelum akhirnya mempersembahkan bait syair berikut ini. Kaulah matahari dan para raja adalah bintang. Bila kau muncul, bintang pun tak akan memancarkan cahayanya, ya. Okay, siapa bagi salam ni, ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa ni? Tinah Makngah, ya. Okey. Saya pun Makngah juga, ya. Okey. So, dia kata, di dunia ini ramai orang yang kaya kerana mereka mampu menjadikan penderitaan sebagai perantaraan mencapai kejayaan, ya. Kita kena jadikan penderitaan sebagai perantaraan, ya, untuk kita berjaya, untuk kita kaya, macam tu. Oleh kerana itu, jangan takut dengan penderitaan dan jangan khawatir dengan kesengsaraan. Okey. So, sahabat-sahabat kan, kalau nak dapat inspirasi lagi boleh baca apa tu? Ataupun boleh follow, ya, kisah, ya, dari pengutip sampah menjadi jutawan tu, ya. Dia melalui kehidupan yang penuh dengan kesengsaraan, ya, tetapi akhirnya dia boleh menjadi jutawan, ya. Okey.
Oleh kerana itu, jangan takut dengan penderitaan dan jangan khawatir dengan kesengsaraan, kerana terkadang penderitaan itu justru memberikan kekuatan bagimu dan akan menjadi sebuah kenikmatan bagi pada suatu hari nanti jika anda hidup dengan hati yang membara, terbakar dan jiwa yang bergelora kerana penderitaan, akan lebih baik dan lebih terhormat daripada hidup dengan perasaan yang dingin, semangat yang layu dan jiwa yang lemah. Ya. Okey. Dari surah At-Taubah ya, ayat 46 yang maksudnya tetapi Allah tidak menyukai keberangkatan mereka, maka Allah melemahkan keinginan mereka dan dikatakan kepada mereka, tinggallah kamu bersama orang-orang yang tinggal itu. Ya. Dr. Aid sambung di sini, dia kata, saya teringat ya, seorang penyair yang sentiasa hidup dalam kesengsaraan, keputusasaan dan penderitaan. Sebelum menghembuskan nafasnya yang terakhir, ia sempat melantunkan sebuah puisi yang begitu menyentuh hati dan jauh dari kata-kata yang berlebihan. Dialah Malik bin Ar-Rayyib ya, sambil meratap ia bersyair. Kita baca sikit ya, syair Malik Ar-Rayyib ni ya. Apa katanya, apa dalam syairnya ya, pendek je syair ni, tak panjang sangat ya. Dia kata, apakah kalian tidak melihatku yang telah menjual kegelapan dengan cahaya hidayah? Aku berperang sebagai prajurit Ibnu Affan. Hanya bagi Allah ku pasrahkan permata hatiku ketika aku meninggalkan anak dan hartaku di sisi dua jurang. Kejap ya, jangan. Okey, di sisi dua jurang. Wahai para sahabatku, perjalanan hidupku telah mendekati maut. Ya, saatnya bagiku untuk tidur sepanjang malam. Hidupku hanya tinggal hari ini atau tersisa sebahagian malam. Maka janganlah kalian mempercepatkan kepergianku, kerana segalanya kini sudah jelas. Pembaringanku tergores hujung gigi. Setiap kali ku miringkan tubuhku, sedangkan hujung kainku selalu basah oleh air mata. Janganlah kalian benci diriku. Semoga Allah memberkati kalian berdua di bumi mana pun kalian berada. Sedihlah pula ya baca syair dia ni ya. Okey. Hingga akhir suaranya yang bergetar tergambar ratapan yang pedih dan raungan kesedihan. Suaranya menggambarkan betapa kepedihan itu meluap dari hati seorang penyair yang mengalami sendiri kepedihan dan kesengsaraan hidup. Ia tidak ubah seumpama nasihat yang juga pernah merasakan apa yang ia ucapkan, dan kebiasaannya perkataan atau nasihat orang seumpama ini akan mudah masuk ke dalam kalbu dan meresap ke dalam roh yang paling dalam. Semua itu adalah kerana ia mengalami sendiri kehidupan pahit dan bebanan berat yang ia bicarakan. Ya, okey. Okey. Dan Dr. Aid letakkan dekat sini ya, dari surah Al-Fath ayat 18 ya, maksudnya maka Allah mengetahui apa yang ada dalam hati mereka, lalu menurunkan ketenangan atas mereka dan memberi balasan kepada mereka dengan kemenangan yang dekat waktunya. Seorang penyair mengatakan, jangan kau salahkan orang merindu dengan kerinduannya sehingga kau mampu menyelami jiwanya. Ya, maknanya kita bila kita tengok seseorang, sahabat kita ya, sanak saudara kita, jiran tetangga kita ya, kalau dia bercerita tentang sesuatu yang dia mengalami sesuatu perasaan ya, perasaan sedih ke, rindu ke, apa-apa kan, kita jangan elehkan dia ya, sebab kita belum menyelami ya apa yang ada dalam hati dia ya. Kita selalu saya pesan ya, kita kena lihat isu seseorang itu dari sudut pandang orang itu, bukan dari sudut pandang kita ya. Kalau kita melihat isu seseorang itu dari sudut pandang kita ya, kita akan rasa benda tu kecil ya, sebab kita tak ada dalam situasi dia ya. Kita nampak macam kita akan eleh-elehkan dia, kita akan mengkesampingkan permasalahan dia, kita akan rasa meringankan dia dan membuatkan orang itu akan rasa lagi tertekan ya. Okey. Dan dia kata, saya telah banyak menemui syair-syair yang terasa sangat dingin,
tidak hidup dan tiada mempunyai roh. Ini adalah kerana kata-kata yang terucap dalam bait-bait itu bukanlah terbit dari sebuah pengalaman peribadi seorang penyair, tetapi ianya adalah sesuatu yang dikarang dan direka-reka dalam aura kesenangan. Jadilah syair-syair yang demikian itu tidak ubahnya seperti potongan-potongan ais dan bongkah-bongkah tanah dingin dan tawar, ya. Maksudnya syair yang Dr. Aid baca, ya, yang dia rasa dingin, tak hidup, ya, yang bukan datang daripada jiwa ataupun roh penyair itu sendiri, ya. Yang direka-reka tu, ya, tak masuk dalam hati dia, ya. Saya juga pernah membaca karangan-karangan yang berunsur nasihat yang sedikit pun tidak mampu menggerakkan hati orang yang mendengarkannya. Bahkan, nasihat itu tidak bermanfaat sama sekali. Ini adalah kerana nasihat-nasihat itu tidak lahir dari mulut seorang yang pernah mengalami dan menghayati suatu kesedihan dan kesengsaraan, ya. Orang yang pernah mengalami kehidupan yang sukar, dia mampu untuk describe, ya, dia mampu untuk menjelaskan atau dia memperincikan kehidupan, ya, setiap juzuk kehidupan yang dia lalui itu dia mampu memperincikannya dengan begitu baik, ya. Dan bagi saya, ya, Allah bagi kat kita, ya, macam Allah bagi, ya, ujian-ujian kehidupan, macam contoh, ya, macam saya, Allah bagi ujian kehidupan kat saya bila dah saya jadi kaunselor ni, kan, sekurang-kurangnya ujian yang saya alami ni, ya, saya mampu untuk membantu klien, ya. Saya jadikan benda-benda yang situasi-situasi yang pernah saya lalui sebagai satu pengalaman yang mana bila ada klien yang bukan nak buat counter transferan, ya, tetapi bila ada klien yang mengalami keadaan itu, saya dapat boleh lebih berempati dalam keadaan itu, ya. Jadi mudahlah, ya, bila kita mudah memahami keadaan klien, ya, mudah untuk kita bantu dia. Dia macam tu, ya. Dan Allah tak bagi sesuatu tu dengan sia-sia, ya. Tentu Allah bagi sesuatu tu mesti ada sebab, ya. Allah tak bagi sesuatu tu dengan sia-sia, ya. Macam tu, ya. Okey. Okey, dari surah Ali Imran ayat 167, ya, maksudnya mereka mengatakan dengan mulutnya apa yang tidak terkandung dalam hatinya, ya. Maksudnya sesuatu yang keluar kat mulut je, ya, bukan ada daripada hati pun. So, benda tu tak sampai, ya, tak sampai kalau kita cuba sampaikan, ya. Sebab itulah ikhlas ni penting, ya. Dalam ikhlas, ya, bila kita nak sampaikan sesuatu keluar daripada hati kita, hati yang tulus, ya, hati yang ikhlas, ya. Sekiranya anda ingin ucapan dan syair anda menyentuh hati pembaca, ya, maka masuklah terlebih dahulu ke dalamnya, kemudian sentuhlah, ya. Ini unsur-unsur empati lah, ya. Ya, dalam kaunseling dia ada satu terma iaitu empati, ya. Put yourself into that person's shoes, ya. Masuk diri anda dalam kasut orang tu, ya. Empati tu masuk, alamilah, ya, masamnya kasut dia, bekuapnya, busuknya, ya. Apa lagi yang kita boleh kalau kita masuk dalam kasut orang, kan, macam itulah, ya, kita merasai seolah-olah kita mengalami ya, keadaan itu, ya. Dia kata sekiranya anda ingin ucapan dan syair anda menyentuh hati pembaca, maka masuklah terlebih dahulu ke dalamnya, ya. Yang ni ada tema empati kat sini. Kemudian sentuhlah, rasakanlah dan resapilah, ya. Nescaya anda akan merasakan sendiri bahawa ucapan dan syair anda tidak mampu mempengaruhi orang lain, ya. Dan Dr. Aid mengakhirkan, ya, tajuk kesengsaraan itu penuh hikmah, iaitu dari surah Al-Hajj ayat 5, kemudian apabila telah kami turunkan air di atasnya, hiduplah di bumi itu dan suburlah untuk menumbuhkan berbagai macam tumbuh-tumbuhan yang indah, ya. Okey, alhamdulillah kita dah pun membaca tajuk 33, ya. Kita ada masa sikit lagi, ya. 33 kesengsaraan itu penuh hikmah, ya. Dan nak tak kita sambung, ya? Nak tak kita sambung tajuk sikit lagi? Tajuknya adalah ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia, ya. Okey, boleh je, ya. Saya nak sambung sikit je, ya. Satu muka surat, hampir 2 muka surat, ya. Tapi dia ada kat sini pun dia ada syair juga, ya. Syair ni senang je kita baca je, ya. Tak perlu nak ulas-ulas, ya. Okey, untuk sahabat-sahabat, ya, kalau yang saya mohon bantuan sahabat-sahabat, ya, boleh tak semalam saya ada postkan satu tinjauan, ya,
untuk kita sambung program resensi buku La Tahzan kita. Mohon sahabat-sahabat masuk ya ke Google Form tu, typekan ya, bukan typekan, maksudnya tik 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 lah ya, mana-mana pandangan ataupun cadangan ya yang sesuai, insya-Allah saya akan bincang balik ya, adakah ini nak dijadikan dalam masih program jabatan, sebab kuliah masih PKPB ya, kuliah masih PKPB, dan saya akan terus ada lagi penjadualan ya, bekerja dari rumah. Tengok macam mana. Kalau hasrat saya nak buat seminggu sekali ya, seminggu sekali, sebab orang tiap-tiap hari tengok pun macam macam mungkin takut orang dah jelak ke ya, bosan ke ya. So mungkin seminggu sekali tu ataupun di waktu yang lain ya. Waktu yang lain. Ada juga yang komen kata nak waktu malam ya, macam mana. So minta sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan ya, bagi cadangan ya, bagi cadangan waktu mana yang sesuai ya. Tempoh macam mana yang sesuai, setengah jam ke, 45 minit ke, 1 jam ke ya. So saya perlukan respons ya, feedback daripada sahabat-sahabat semua ya. Okey, boleh kita sambung satu lagi tajuk kita, tajuk yang pendek ya, ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia ya. Hari ini 6 hari bulan 12 ya. Okey, jadi okey, Dr. Aid mulakan ya tajuk ni dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Nisa. Saya pun tak baca lagi ya, saya baru nak baca ni ya, tak baca lagi ya. Surah An-Nisa ayat 113 ya. Yang maksudnya, dan dia telah mengajarkan kepadamu apa yang belum kamu ketahui, dan adalah kurnia Allah itu sangat besar ya. Kebodohan itu adalah tanda kematian jiwa. Nah kena awal-awal lagi. Ya. Kebodohan itu adalah tanda kematian jiwa. Ya. Ya, sebelum kita mati, ya, jiwa kita mati dulu sebab kita bodoh ya. Macam itulah ya. Dr. Ain nak bagi tahu kat kita satu hentaman yang kuat ya, bagi awal-awal tajuk dah kena ya. Kebodohan itu adalah tanda kematian jiwa, terbunuhnya kehidupan dan mensia-siakan umur ya. Ya. So kita tak boleh duduk dalam keadaan bodoh ya. Kita kena terus mencari ilmu ya, terus mencari ilmu. Ada PhD pun bukan kata pandai semua ya. Tak pandai ya. Ada satu bab je, satu juzuk je, satu ilmu tu ibarat, ilmu orang PhD ni ibarat satu pepatung kan, pepatung yang bermain dengan air laut tu kan, dia selam, dia masuk kan, dia sentuh air tu, itu saja setitis air yang dia main tu je. Itulah PhD sebenarnya, sikit sangat ya. Jangan rasa orang yang ada PhD ni pandai semua, tak ada ya, tak ya, tak. Saya tidak setuju dengan pandangan itu. Okey, ada sikit je, lebih sikit je ilmu tu ya, dalam bidang itu sahaja, yang dia kaji itu sahaja. Okey, dia kata kebodohan itu adalah tanda kematian jiwa. Lepas ni kita kena cari ilmu. Hidup kita kena penuh dengan mencari ilmu, minal mahdi ilal lahdi, daripada kita mula lahir hinggalah ke liang lahat ya. Liang lahat, masuk dalam liang lahat pun ya, orang dah timbus ya, orang dah timbus tanah ya, pun kita masih diajar ya. Apabila datang ya dua malaikat bertanyakan kepadamu ya, janganlah kamu gentar dan takut ya. Ya, orang bacakan talqin untuk kita tu, masih bagi ilmu lagi ya, masih ingatkan kita lagi ya betapa ya agama kita ni nak kita mencari ilmu ya. Dan dari firman Allah dari surah Hud ayat 46, sesungguhnya aku mengingatkan kepadamu supaya kamu tidak termasuk orang-orang yang tidak berpengetahuan ya. Dan dari surah Al-An'am ya ayat 122, maksudnya ya, dia kata sebaliknya ilmu adalah cahaya bagi hati nurani ya, menghidupkan jiwa dan pemacu semangat ya, dari surah Al-An'am ayat 122. Dan apakah orang yang mati kemudian kami hidupkan dan kami berikan kepadanya cahaya yang terang, yang dengan cahaya itu dia dapat berjalan di tengah-tengah masyarakat manusia, serupa dengan orang yang keadaannya berada dalam gelap gelita yang berkali-kali tidak dapat keluar daripadanya. Sesungguhnya kebahagiaan dan keceriaan itu datang bersama ilmu pengetahuan ya. Bahagia dan ceria datang dari ilmu pengetahuan ya.
Dr. Aid duk ajak kita lah ya, dia bagi ilmu dalam surah dalam buku La Tahzan ni ya, untuk bagi kita bahagia, bagi kita ceria ya. Itu kerana ilmu mampu mengubah sesuatu yang tidak jelas, menemukan sesuatu yang telah hilang dan menyingkap sesuatu yang tersembunyi ya. Ilmu ni ibarat cahaya ya, cahaya yang menerangi kita di jalan yang kelam, di tengah malam yang pekat ya. Ada cahaya, insya-Allah kita akan jumpa jalan ya. Tetapi bila kita dah ada ya, kita dah duduk dalam cahaya yang terang di jalan yang lurus, janganlah sesat lagi ya. Takut gitu je ya, tersesat di jalan yang terang ya, gitu ya. Dia kata sesungguhnya kebahagiaan dan keceriaan itu datang bersama dengan ilmu, kerana ilmu mampu mengubah sesuatu yang tidak jelas, menemukan sesuatu yang hilang dan menyingkap sesuatu yang tersembunyi ya. Dengan ilmu jiwa manusia akan memperolehi ilmu pengetahuan yang baru dan selalu ingin mengkaji pengetahuan yang lain. Kebodohan itu sangat membosankan dan menyedihkan ya, kerana ini adalah kerana ia tidak pernah menimbulkan sesuatu yang baru, yang lebih menarik dan segar, di mana yang kemarin terasa bagaikan seperti hari ini dan hari ini pula bagaikan hari esok. Maknanya kita, orang-orang yang tidak berilmu adalah orang-orang yang terpedaya ya, orang-orang yang tidak dapat Rasulullah kata orang jika hari ini adalah lebih baik daripada hari semalam ya, jadikanlah diri kita ya, jangan jadikan diri kita hari ini lebih buruk daripada semalam. Maksudnya orang yang tercela, hari ini sama dengan hari semalam, maksudnya orang itu adalah orang yang terpedaya ya, tertipu ya. Tetapi kita jadikan hari ini lebih baik daripada semalam ya, maksudnya hari esok kita tu lebih baik daripada hari ini. Inilah orang-orang yang bahagia, berjaya ya. Okey. Dan dia kata, sekiranya anda inginkan kebahagiaan, maka tuntutlah ilmu ya, carilah ilmu pengetahuan dan raihlah pelbagai manfaat. Nescaya hilanglah segala kesedihan, kepedihan dan kecemasan, dan katakanlah ya Rabbku ya, dari surah Toha ayat 114 ya, tambahkanlah kepadaku ilmu pengetahuan ya. Kita kena selalu doa kepada Allah ya, ya Allah ya Tuhanku ya, tambahkanlah ilmu yang bermanfaat kepadaku ya, tambahkanlah ilmu yang berguna untuk dunia dan akhiratku ya. Bacalah dengan nama Rabbmu ya, dari surah Al-A'la ya, bacalah dengan nama Rabbmu yang menciptakan ya, dan dari surah dan satu hadis ya, maksudnya siapa saja yang dikehendaki Allah menjadi baik, nescaya akan dia fahamkan tentang agama ya, tentang Islam ya. Okey. Dan Dr. Aid nyatakan di muka surat sebelah ni ya, muka surat 74, dia kata janganlah seseorang merasa sombong dengan harta atau kedudukannya sedangkan ia seorang yang tiada berpengetahuan sedikit pun. Sesungguhnya kehidupannya tiada kesempurnaan dan umurnya tiada memberikan manfaat ya. Okey, dari surah Ar-Ra'd ayat 19, maksudnya adakah orang yang mengetahui bahawasanya apa yang diturunkan kepadamu itu benar sama dengan orang yang buta ya. Waalaikumsalam warahmatullahi, berseri-seri hari ni. Puan Liza, BDR ke kerja? Ya. Kalau kerja mainlah kita jumpa, kan dah lama kita tak jumpa. Ya. Okey. Az-Zamakhsyari ya, dalam sebuah syairnya berkata, ni nak baca syair je lah, saya nak baca syair ya. Okey. Dia kata, berjaga malam kerana mencari ilmu lebih nikmat bagiku daripada kekayaan ya, dan kepuasan yang telah kucapai. Perputaran roda kehidupan telah melemparkan ke dalam kesulitan, namun ia lebih menyenangkan sebab aku terus belajar menyelesaikan masalah. Suara goresan pena di atas kertasku lebih merdu daripada alunan lagu kesamaran, lebih indah daripada tabuhan rebana remaja putri, sedangkan lembaran tulisanku menebarkan butiran pasir hikmah. Wahai kalian semua, raihlah harapan dan mimpimu. Seberapapun jarak penulis dengan bukunya, haruskah aku tetap tertidur 2 bulan sehingga mimpiku menjadi kenyataan ya. Ya, syair ni untuk Puan Liza ya.
Okey. So, betapa mulianya ilmu pengetahuan dan betapa gembiranya jiwa seseorang yang menguasainya. Betapa sejuknya dada yang disiramnya dan betapa gembira perasaan ini menyambut kehadirannya. Ya, kehadiran ilmu pengetahuan. Ya, dan Dr. Aid akhirkan tajuk ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia dengan sepotong ayat Al-Quran dari surah Muhammad ayat 14. Maksudnya, maka apakah orang yang berpegang teguh pada keterangan yang datang dan Rabb-nya sama dengan orang yang menjadikan dia memandang baik perbuatannya yang buruk dan mengikuti hawa nafsunya, ya. Okey. Okey, itu sahaja ya untuk pagi ni, ya. Yang pertama kita bacakan tadi tajuk kesengsaraan itu penuh hikmah. Dalam kesengsaraan itu penuh hikmah, temanya adalah kita apabila hidup kita diliputi, ditutupi, diseliputi oleh kesukaran, kesengsaraan, ya, penderitaan, tetapi kita perlu berjuanglah, ya, untuk kita mengharungi keadaan itu. Ingat tak, sebelum-sebelum ni kita pernah baca kan, setiap kesulitan pasti akan ada kemudahan, ya. Allah kita ni maha baik. Allah tidak bukan Allah bagi tu sebab Allah zalim untuk bagi sesuatu kat kita, ya, tanpa bagi kemudahan. Kalau Allah bagi kesulitan, insya-Allah Allah akan datangkan kemudahan-kemudahan, ya. Dan dalam kesengsaraan penuh hikmah ni juga, ya, Dr. Aid bagi satu temanya adalah orang yang sesuatu yang berharga itu datangnya daripada satu kesukaran, ya. Apa-apa pun yang kita nak buat, maksudnya kita pernah lalui satu kesukaran itu, ia akan datang daripada hati. Dan tema yang berikutnya adalah empathy, ya, merasai sesuatu yang orang lain rasakan, ya, untuk kita lebih dapat menghayatinya, ya. Rasakanlah, resapilah, ya, kita merasai, iaitu empathy. Dan yang ke-34, tajuk 34, iaitu ilmu pengetahuan dapat membuat bahagia, ya. Jadi awal-awal tu dah kena satu tembakan, ya, zoom, ya, menusuk terus ke hati, ya. Dia kata kebodohan adalah tanda kematian jiwa, ya. Saya pun takut, ya, dah lama berhenti belajar ni, takut juga, ya, sebab tak belajar kan. Setiap hari kena belajar lah, ya. Carilah, ya, medan-medan ilmu, sebab sekarang ni jenuh, ya, jenuh kita tak terkejar kita, ya, webinar sana webinar sini, lepas tu dalam YouTube, ya, dalam live, ya, live ustaz-ustaz kita, ustazah-ustazah kita, ya, para ilmuwan kita, para sarjana kita banyak, ya, berkongsikan ilmu dengan kita saja yang tak mampu nak mengejar kan, sebab ilmu dihidangkan dengan begitu banyak, ya. Jadi apalah gunanya kalau ada ilmu tetapi tidak mengamalkannya, ya. Ilmu jika diamalkan ia menjadi manfaat, ya. Jika tidak diamalkan menjadi seolah-olah seumpama pohon yang rindang tetapi tidak berbuah, ya. Okey, jadi sampai di sini dulu, ya, untuk program resensi buku La Tahzan, ya. Sempena PKPB Negeri Kedah, ya, mudah-mudahan, ya, memberi manfaat untuk diri saya, hati saya dan hati serta diri kita semua, ya. Mudah-mudahan memberi manfaat, ya, insya-Allah. Saya mohon tuan-tuan dan puan-puan untuk bagi, ya, masukkan cadangan-cadangan dalam tinjauan saya tu. Mudah-mudahan daripada tinjauan itu kita dapat keluarkan satu keputusan, ya, bagaimana untuk kita menjalankan program resensi buku La Tahzan seterusnya untuk sambung, ya. Sambung tajuk 35, ya, baru nak masuk tajuk 35. Buku La Tahzan ni ada 281 tajuk, ya. Panjang lagi. Mungkin tahun depan kot kalau kita baca boleh habis, ya. Okey. Jadi tak apalah, ya, daripada tak baca langsung kan. Kalau duduk saya duduk seorang pun, kalau saya baca pun kadang-kadang tak faham. Saya kena baca berulang kali. Bila saya baca macam ni, ya, saya baca saya pun lagi faham, ya. Okey, macam tu, ya.
InsyaAllah kalau kata kita sambung ya, kita akan sambung pada tajuk 35, kebahagiaan itu mudah diraih ya, insyaAllah ya. Doakan mudah-mudahan kita Allah permudahkan usaha kita ya. Ini adalah salah satu usaha kebaikan ya, untuk menyebarkan kebaikan, menyebarkan kebahagiaan, mengajak semua kita untuk berada di jalan-jalan ketenangan, kedamaian, kebahagiaan ya. Sebarkan kebahagiaan insya-Allah ya. Dan jangan lupa tagline yang selalu saya cakap ya, apabila kita telah melalui satu kehidupan yang Allah datangkan pada kita ya, jika ada kesukaran ya, ingat ya, small love, semua buat small love. Small love. Gosok ya. Dan bila gosok jadi apa? Jadi duit ya. Duit ya. Di doa, you usaha, I ikhtiar, tawakal. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah dan Allah mengangkat ya, membawa pergi jauh wabak COVID-19 ini daripada kita ya, yang menjaga kita, merahmati kita, memandang kita dengan pandangan rahmatnya ya. Mudah-mudahan semuanya dalam keadaan yang baik-baik saja ya. Jadi saya tangguhkan pertemuan kita pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah Wal-'As ya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. InsyaAllah mudah-mudahan jika ada rezeki, ada kesempatan ya, kita jumpa lagi ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Dan salam sayang untuk semua.